pemimpin PH bercadang bertemu Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, pada minggu hadapan bagi membincangkan MOU, yang sebelum ini dimeterai di antara-antara kerajaan persekutuan dan pakatan itu. Lim Guan Eng berkata hal ini kerana memorandum persefahaman itu perlu dikaji semula susulan isu hadiah RM100 juta kepada mantan Perdana Menteri, Datuk Seri Najib Razak. Saya telah pun berbincang dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Mohamad Sabu semalam, kami bertiga bersetuju, ini tidak selari dengan MOU yang kita tanda tangani dengan pihak kerajaan persekutuan. Kami bertiga buat keputusan untuk minta satu perjumpaan dengan Perdana Menteri mengenai perkara ini, katanya dalam sidang media di sini hari ini.